Okey, teacher akan tunjukkan bagaimana nak download apps Google Classroom. Buka Google Play, type Google Classroom. Okey, tadi mula-mula buka Play Store, type Google Classroom. Okey, install Google Classroom. Okey, selepas dah siap install, tekan open. Okey, teacher akan tunjukkan bagaimana nak set up email MOE dalam Google Classroom apps. Okey, buka apps Google Classroom ni, open. Okey, tekan get started. Okey, tekan add account. Okey, masukkan email MOE dan juga password yang telah diberikan oleh guru kamu. Okey, pastikan email ini di-type dengan betul ya, sebab email ni ada dash dan di belakang ialah moe-dl.edu.my. Akaun murid dia mesti start dengan M. Kalau guru G. M dash nombor, lepas tu @layers moe-dl.edu.my. Okey, lepas tu tekan next. Okey, masukkan password yang telah dibekalkan oleh guru kamu dan tekan next. Okey, tekan I agree. Okey, paparan seperti video akan muncul. Okey, jadi pastikan itu ialah akaun MOE kamu. Tekan bulat atas sebelah kanan. Okey, kalau dah betul, betul lah. Okey, lepas tu tekan tambah di bawah untuk join kelas. Masukkan kelas kod yang telah diberikan oleh guru kamu. Kalau dah join, tak ada masalah. Okey, boleh cek juga kelas mana yang dah join di sebelah kiri atas. Tekan. Okey, that's all. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment my YouTube channel. Bye. Stay safe and stay home. Assalamualaikum.